Alang-alang. Ya? Dah alang-alang ambil RM10 sekali. Eh, jangan. Okay geng, macam yang korang boleh tengok sekarang, aku pakai LC V1 standard punya arm. Sorry aku pakai arm ni. Kalau nak cakap pasal handsome, arm Aloy ni memang handsome. Tapi, alih aku asyik-asyik nak kena saman je. Dah, habis tu kau nak pakai arm apa dekat LC kau ni? Okay, jom. Sekarang aku ada dekat rumah Apai. Dia nak jual dia punya arm Y standard ni. Sebab apa? Dia nak masuk arm Aloy. Kau nak jual berapa aku ni? 100 je. 100 je? Mantap. Pai, kau punya arm ni bebas calar ke tak? Condition mantap, bos. Oi, condition mantap. Oh, dah beli murah. Banyak tanya pula lah. So, tunggu apa lagi? Kasih operate lah. Mari. Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear. Asal tak beli baru je, banyak duit bapak kau nak beli baru je, si. Mana yang kita boleh jimatkan, kita jimatkan. Alah, relax lah. Am ni baru lagi, budak tu keluar motor 2 hari je, terus jual kat aku. Tu aku ni pun, bukan selalu jalan pun, parking je. Basuh-basuh sikit okey lah ni. Tapi kalau kau nak bagi aku arm baru, mari sponsor sini lah. Apa kau bang? Macam biasa lah geng. Mantap oi.